Hi guys, welcome back to my channel. Okay, hari ini aku berada di Zoo Negara. Yes, sebab apa? Sebab Zoo Negara nak bagi free tiket. Ha, nak tahu macam mana? Mesti korang pelik kan? Kenapa pula lah Zoo Negara nak bagi free tiket? So kalau nak tahu, jom follow. Oh, saja. Terima kasih. Okay, so kita baru je masuk. Untuk permulaan, kita dah tengok monyet ni. So, kelawar nampak macam tak ada. Tapi sebenarnya dia dekat ada atas situ. Children's World. So, let's see what's inside. So here we have Indian gore, and I don't know if you guys can see, but they are actually there. There, the python. Di dalam rimba reptil ni ada banyak jenis ular, biawak, and tempat ni agak sejuk berekon. Mungkin ular-ular ni perlukan udara yang sejuk, kan? Crocodile baby. There's a crocodile right there. Panda. Let's see some tigers and lions. That's the Black Panther. Thank you.
Okay, korang mesti nak tahu kan macam mana boleh dapat free tiket masuk Zoo Negara ni. Okay, sebenarnya Zoo Negara bagi tiket free sempena birthday korang. So, kalau korang punya birthday hari ini, korang boleh redeem dalam masa 30 hari. So, macam mana caranya? Senang je. Kalau korang masuk ke Zoo Negara, korang pandang belah kiri, korang akan nampak macam ada satu kaunter kecil. Kaunter B namanya. So, kaunter ni korang kena masuk, pergi dekat situ, isi borang, bagi IC, dia nak tengok IC. And then, lepas isi borang, pergi ke kaunter walk-in, bagi borang tadi, dan dia akan bagi free tiket. So, senang je. Lepas tu dah boleh masuk macam biasa. So, jangan lupa, boleh ajak kawan-kawan, family untuk masuk sekali dengan korang, okay? Okay, itu sahaja video kita kali ini. Thank you so much for watching dan jangan lupa subscribe untuk video-video akan datang. Okay, jumpa lagi. Bye-bye.